Guys, wow guys, ni guys, double fork chrome super lower guys. Ni dia punya chrome tak dapat nak bincang guys. Dia punya lower tak dapat nak bincang guys. Dia punya harga tak dapat nak bincang guys. Ni double fork chrome super lower normal saja guys. Yang ultra guys, dia 10 cm guys. Ni dia guys, 10 cm guys. Okay, jadi yang dah dia guys, cantik tu guys. Guys. Okay guys, yang ultra super lower tu guys, korang boleh pakai dekat body standard potong biasa tu guys. Ni makuk yang rendah sikit tu guys. Yang ni yang biasa tinggi tu guys. Korang pakai yang ni untuk body yang standard potong tu guys, untuk color fork ultra lower tu guys. Yang ni dia lebih rendah sikit lah guys. Korang cari makuk yang rendah ni guys, untuk ultra super lower guys. Tayar 1.50 boleh pakai guys. Boleh guys, tapi korang kena jatuh sikit lah batang sat tu guys, kat bawah sini guys. Dia ada space, boleh guys. Ni tayar ni size ni guys 20 darat 1.50 ni guys. Korang tengok tu guys. Guys, ni korang jatuh sikit lama batang sat tu bawah ni sikit guys. Tinggi sikit. Okay. Double fork chrome ultra super lower guys.